petang, salam jemaah. Okay, hari ni aku nak makan jagung. Jagung kukui guys, dikukus oleh Noza. Okay, sebelum kita duduk tunggu kukuskan, kukusan jagung ni, kita bagi makan ikan dulu. Ha, ni makanan ikan mah. Ni ikan mah Cik Manis. Dulu dia teringin sangat nak beli ikan mas, tapi kami beli terus akuarium ni. Berapa teh? 230 eh? Ikut. 230. Sekali dengan lampu tengok. Lampu UV light. Guys, yang kita pergi dia makan. Dia manis sangat. Ha, okay lah. Ni makanan ni siap ada vitamin lagi guys. Ni. Ada vitamin dalam dia. Mana vitamin ni? Entahlah dia kata ada vitamin. Ni lah belakang ni. Haa, tu dia vitamin A, B1 sampai B12. Ada C, ada D3, ada E, H, K. Semualah. Haa, semua. Depa lagi banyak imun daripada manusia. Okay. Ikan mas ni Cik Manis dah beli lebih kurang nak setahun lah. Yes. Nak setahun. Setahun lah. Asalnya 6 ekor. Haa, 6 7 ekor. 7? Jeko gol 3, Syahid 3. Tinggal 4. Kira paling lama Cik Manis tak pernah bela ikan mas ni selama ni. Tapi ada ikan rare, nampak ujung tu ikan rare. Tu, ikan yang paling. Ikan sampah. Dia yang besar cepat, yang lain semua. Halus-halus je. Okay, jom. Bunyi lah tu. Pu, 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 pu. Dia mana bunyi? Dia sekejap je pakai ni. Setengah jam dah. 30 kita minit dah kita dah boleh makan dah jagung susu. Ha. 6 ketui RM10. 6 ketui RM10. Ha, tapi yang ni ada 4 ketui je lah masak. Ha. 2 ketui lagi kita buat cucuk. Cucuk 2 jagung. Ketui lagi, 2 biji lagi kita buat cucuk. Cucuk apa? Jom kita tengok. 2 ketui lah. 2 ketui. 2 katung. 2 jantung. Jagung. Tongkol. Tongkol ha. Tongkol pun tongkol lah. 2 tongkol. Ni. Ha, nampak? Cucuk jagung. Sehari kita makan. Untuk petang. Untuk petang ni. Petang. Petang Walau lah. Petang. Petang lah. Sebenarnya Abang Manis tengah nak edit video untuk yang kemarin kan. Tapi alang-alang tu kita buat lah. Sikit perjalanan. Belaga guys. Tempat cucuk. Tempat cucuk. Okay guys, sementara kita tunggu kita punya jagung masak. Jagung masak untuk petang ni. Kita makan dulu this one. Nampak tak? Rye apa ni? Rye cookies. But with no regret. Every bite count. Beritahu tu. Okay. Facebook dia apa tu? Facebook dia apa? Facebook dia Rainier_kitchen. Okay, Rainier cookies ni by kawan Cik Manis punya. Nampak tak? Okay, kawan Cik Manis punya cookies lah. Baru sampai tadi. Dia sampai dengan ni dengan dendeng. Daging dendeng. Daging dendeng. Hot lagi. Daging dendeng ni kita orang akan review besok. Sebab dia kena makan nasi. Kalau makan macam tu je macam tak lah kan. Dia tak kena. Tak kick. Orang kata. Ni tak apa petang-petang ke malam-malam ke. Tengok apa? Tengok movie ke. Syok lah kan. Layan gila. Okay, jom kita buka. Tengok lah dia punya coklat dia. Coklat dia memang melimpah ruah. Orang kata. Puas hati. Kita tengok pun puas hati. Coklat banyak. Coklat banyak. Ni macam apa? Apa tu dia? Coklat yang selalu orang duk makan tu apa? Choco bar bukan? Tak, kita tengok dulu. Tengok dulu. Nampak macam tu. Sebab dia tu kat sini cookies. Cookies, biskut. Biskut tapi tak tahu dah. Kita tengok. Jeng.
Nah, biskut. Biskut yang biskut. Disalutkan coklat. Coklat. Oh, this one. Ah. Nampak berjatuh. Nampak tak? Ah, ha, tengok coklat ni memang melimpah ruah. Biskut guys, biskut. Biskut. Biskut coklat dengan tu yang dia bagi chopstick tu. Ha, chopstick ni. Ha. Dia bagi sekali. Apa? Untuk kita makan lah dengan ni. Kalau makan dengan tangan kan macam Messi sikit. Messi. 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 Messi pemain bola Brazil. Eh, pemain bola Argentina. Barcelona. Tapi pindah PSG lah. Kalau oh, Allah. Ada coklat guys. Dekat sini juga. Dia melekat. Dia melekat. Ha. Messi. Messi je kalau macam sepak. Kotong. Cakap bahasa Melayu dah lah kotong. Aku dah bangga dengan bahasa Inggeris kan. Dok, kadang-kadang kita tercakap juga. Tercakap bahasa Inggeris guys, tercakap bahasa Inggeris. Tercakap bahasa Inggeris. Kawan cik mana kata dia buat sendiri benda ni. Wah, homemade guys, homemade. Tapi itu lah, abang mana duduk tunggu lah biskut tak lepas-lepas ni. Dengan chopstick. Maksudnya dia melekat so. Bawah, ayah bawah. Dia bawah lah ni. Nampak tak? Nampak? Maksudnya dia tak nampak. Dia tak nampak. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok macam lembut biskut dia. Lembut. Tak. Dia rasa biskut dia rasa macam cik semua. Coklat cik semua tu. Lagi? And then dia campur dengan dark coklat. Dia rasa macam mana? Tak tergambar lah pulak. Tak tahu lah apa macam mana. Bagi cik manis, dia rasa macam lembut. Bila masuk kat mulut dia, dia macam apa kata melty. Melty. Macam cayak dalam mulut. Ha, rasa macam tu. Betul tak? Ha, dia letak kat lidah pun dia dah. Ha. Dia dah. Melt. Apa? Ha, tu lah bahasa Inggeris kau payah nak sebut. Cayak tu dalam lidah. Senang. Tak muak. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab rasanya cookies ni macam cookie. Dia bukan coklat kan. Dia macam cappuccino, rasa cappuccino. Dia ada rasa kopi je kan. Ha, dia rasa macam kopi-kopi. Lepas tu dia ada coklat chip. And dia salut pula dengan coklat. Oh, memang sedap. Nikmat you all. Nikmat. Nak lagi? Bismillah. Sebab dia tak manis sangat. Betul tak? Kan? Dia tak orang manis kan? Dia tak manis. Macam biasa-biasa santai-santai yang setengah orang macam buat manis kan? Manis dia santai-santai. Sedap kan? Rasa korang kena beli. Sebab Facebook dia Raniel underscore kitchen. Nanti kita orang bagi link kat bawah. Link kat bawah. Nombor telefon dia sekali kat bawah. Kat bawah. Semua kat bawah. Kau contact terus. Asalnya cik manis nak beli. Cik manis nak beli dendeng saja. Lepas dia kata tak apa. Dia belanja semua. Cakap apa. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dia murahkan rezeki. Ambul. Layan ke? Dah nak habis lah ni. Layan. Sebab dia coklat is nak cakap. Tak tahu nak cakap. Dia tak manis. Abang manis suka. Dia tak manis. Tu yang abang manis suka. Sedap. Sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Dia kena sebut bismillah baru dia suap. Kalau tidak aku jenis tunggu guys. Tunggu. Okay guys. Jom. Hari kita makan petang pula. Menghayati. Sebab dengar kata jagung kami dah bunyi. Dah matak lah. Si. Kita tengok jagung tu macam mana. Cucuk jagung pun lagi kita goreng. Tak nak lagi. Sedap. Dia asal. Tak kedekut lah. Tak kedekut coklat. Tak kedekut coklat langsung. Korang nak makan. Abang Mali bagi tip. Nak makan Raniel cookies ni. Setiap kali yang ambil satu, bismillah, bismillah, bismillah. Baru syaitan tak makan dengan apa kenyang sikit. Kalau tidak syaitan makan sekali, jenuh. Tak perasan habis. Baca bismillah. Dia pun lari.
Bismillah. Dah, habis. Dah, dah, dah. Udah. Harus sikit lagi. One more, one more, one more. Boleh tak weh? Jangan lupa. Jangan lupa. Kat Facebook dia, Raniel_kitchen. Sama dengan Instagram dia. Dan nombor telefon dia akan minta kat bawah nanti. Korang boleh dapatkan terus. Korang boleh. Terus dapatkan Raniel cookies. Dan besok jangan lupa. Dendeng dia pula. Kita tengok dendeng dia. Deng. Nah, jom tengok jagung, jom tengok jagung. Jom. Jap, ada. Tak ada. Kenyang terlebih. Okay guys, kita punya jagung dah siap. Tengok, kita punya jagung ni macam fresh sangat. Macam semalam beli. Bukan macam baru beli. And kita buat dah kukus. Padahal jagung ni dah 3 hari Acik Manis beli. Nak tips kalau kita punya jagung nampak fresh, kita lepas beli tu, kita terus kupas and masukkan dalam peti sejuk. Jadi dia tak kecut. So lagi satu, kita kukus. Kalau Allah dihidup pula, maaf dia tersteam. Dia steam. So kita cancel je. Stop. Okay. Dia termasak balik. Lepas tu, kira macam kalau kita steam, kita punya jagung ni dia manis dia lain macam. Ha, kalau lepas ni baru kita buh bajerin kau bagi dia masih-masih sikit kan, masih-masih manis. Tapi kalau macam kita rebus, kalau kita rebus, dia punya manis tu hilang. So tu tak best. Kalau kita kukus memang best gila. So tengok kita punya jagung. Cantik guys. Okay, satu lagi tips yang best kan. Kena dah dapatkan prunosa. Okay. Bukan apa. Sebab senang nak hidang. Kalau macam kita letak atas meja pun memang cantik gila. So, tada, kita punya jagung sudah siap. Sekejap lagi kita makan. Okay. Jumpa di next video. Tak suruh like, subscribe ke. Jangan lupa like, comment and subscribe kami punya video. Video? Bukan, channel. Kan. Okay. Abang Manis channel. Abang Manis dan Cik Manis channel. Abang dan Cik Manis channel. Kan, Abang dan Cik Manis vlog. Vlog. Okay, jumpa lagi. Jangan lupa guys, subscribe. Aku nak sambung editing dulu. Bye. Assalamualaikum.